InsyaAllah, terima kasih kerana sudi mendengar cerita saya. Assalamualaikum. Okey, terima kasih kerana sudi mendengar. Itu cerita yang real yang berlaku kepada diri saya pada 2015. Umrah saya yang pertama ketika itu, bila mana saya pergi umrah dengan kaki yang sakit lah, tetapi kita redha dengan apa ketentuan Allah, dan Allah telah merancang kepada kita, dan Allah telah menyusun kehidupan kita ni sebaik-baiknya. Baik, tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, terima kasih kerana mengikuti rancangan live ini. Seperti mana saya katakan, saya akan berkongsi cerita-cerita Haramain ketika saya berada di sana, dan juga cerita-cerita orang lain yang mungkin boleh kita mengambil manfaat dan iktibar. Kalau anda tengok, ini adalah salah satu bukit terbagi Bukit Sela. Mungkin kita akan cerita benda ni kemudian. Kita pergi ke tempat-tempat lain dulu. Ini adalah satu perkampungan Melayu di Bukit Ajat. Kalau anda tengok di belakang saya ni, ini adalah video yang menggambarkan ziarah perkampungan Melayu di Bukit Ajat yang diikuti oleh jemaah-jemaah lah. Okey, seronok mereka pergi ke Bukit Ajat, dan saya rasa bila kita berada di Tanah Suci, ada peluang kita pergi ziarah. Sebab walaupun kita nak tumpukan kepada ibadah, berada di masjid, tetapi alangkah baikkan juga kalau kita pergi untuk melawat ziarah di tempat-tempat di sekitar Mekah ini untuk menyelusuri sirah Rasulullah, dan kita merasai kecintaan kita lebih lah. Kalau ada masa lah. Kalau tak ada masa tu, kita boleh skip benda-benda macam tu. Tapi sesuatu yang sangat menarik juga yang boleh kita lihat di sini, ini antara kampung Melayu yang berada di Bukit Ajat lah. Mungkin kita boleh cerita selepas ini yang lebih detail. Jadi itulah sedikit secara ringkasnya Masjid Al-Ghamamah yang berada di sekitar di pinggir Masjid Nabawi, yang merupakan satu lokasi yang saya cadangkan kepada para jemaah, sahabat-sahabat yang pergi menunaikan umrah dan singgah berada sekejap di Madinah untuk terus menziarahi tempat-tempat yang Rasulullah SAW pernah berada. Kita menyusuri sirah baginda ini dan kita bersaksi bahawa, Ya Allah, aku hamba-Mu yang mencintaimu, dan aku merupakan umat Rasulullah yang berpegang kepada risalah yang dibawa oleh Rasulullah. Dan kita berada di tempat Rasulullah pernah berada, itu menunjukkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad yang bersusah payah untuk berdakwah, menyampaikan risalah Allah ini. Okey, itu adalah penceritaan yang saya rekodkan di dalam TikTok saya pada suatu ketika dahulu, dan memang setiap kali kalau saya pergi membawa jemaah ke Tanah Suci, kita mesti berada di sini seketika dan bercerita, sebab di situlah kita menjejaki perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kalau anda tengok di belakang saya ni, di samping kita pergi untuk mengerjakan umrah dan kita nak pergi ke mengerjakan apa-apa saja ibadat di Tanah Suci, kita juga akan tak lupa untuk shopping. Tak suka untuk shopping. Shopping ni bukan satu benda yang utama, tetapi alang-alang kita pergi ke Tanah Suci, kita juga boleh menggunakan masa. Tapi bab shopping ni saya nak tinggalkan anda di sini dahulu, sebab kita dah masuk waktu zuhur. Sebentar saja lagi akan zuhur, jadi saya tak mahu kita bercerita di dalam waktu yang sepatutnya kita solat. Kita pergi ke Mekah, ke Tanah Suci untuk mengerjakan umrah, untuk mengerjakan ibadah-ibadah lain termasuk solat, dan disiplin yang kita bawa di sana, tarbiyah yang kita bawa di sana, seharusnya kita bawa balik dan kita guna pakai ilmu-ilmu dan segala apa amalan yang berada di sana untuk di sini. Kalau di sana kita boleh solat 5 waktu di masjid, di sini di tempat kita berada di Malaysia ini juga insya-Allah kita akan melakukan perkara yang sama, kecuali ada benda-benda yang masyakkah atau kesulitan yang berlaku. InsyaAllah kalau anda boleh follow saya, kita akan cerita lagi. Ada masa saya akan cerita, dan mungkin saya akan jemput sahabat-sahabat kita yang sedang berada di Mekah, yang sedang berudara di sana. Kita share Haramain dan kita share ilmu Haramain, dan insyaAllah kita doakan kepada semua yang sedang menonton ini, kalau belum lagi dijemput untuk ke Tanah Suci, Ya Allah, Ya Tuhan kami,
jemputlah mereka untuk pergi ke sana. Yang telah pergi ke sana, ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah mereka umrah yang mabrur, haji yang mabrur. Kalau ada rezeki dijemput sebagai tetamu Allah, insya-Allah kita akan ke sana lagi. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.